Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Jumpa lagi dan kita akan menyambung perbincangan kita dalam Ihya Ramadan uh, at Channel 10. Apabila kita berpuasa, ialah bukan bermaksud kita perlu untuk menghentikan segala aktiviti harian kita. Tidak. Sebahagian orang yang mungkin akan ada menyatakan kemungkinannya untuk bercuti sepanjang bulan Ramadan. Kalau dipertanyakan adakah hal itu dianjurkan, diarahkan, disunnahkan katakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah tentu tidak ada bukti dalam hal tersebut. Kerana dalam bulan Ramadan ternyata para sahabat bergerak uh, bekerja seperti biasa bahkan dalam salah satu daripada perbincangan kita melalui Ramadan at channel tani ini kita akan ceritakan bagaimana ada dua peristiwa besar peperangan yang utama dalam bulan Ramadan. Maka bulan Ramadan kita laksanakan secara normal. Namun apabila keadaan itu normal, hal yang berlaku adalah seperti mana hal-hal yang berlaku dalam hari-hari kita. Ada yang mudah, ada yang susah. Ada yang mampu untuk mengawal emosi dan ada yang tidak mampu untuk mengawal emosi. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari rahmatullahi alaih yang mana Nabi menyebutkan masuk dalam Ramadan la yarfuth wa la yaskhab jangan bercakap perkataan kotor jangan bercakap perkataan yang sia-sia maka hal ini bukan bermaksud oh masuk dalam Ramadan jangan cakap lepas Ramadan boleh tidak bermaksud apentah lagi dalam Ramadan penekanan hal ini menjadi perkara yang penting untuk diperhatikan. Dan Nabi sambung dalam perkataan itu wa insyata mahu ahad awqatalahu. Kalau datang satu orang kepada kita yang sedang berpuasa, maksud daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi yang cuba untuk mengeluarkan perkataan yang boleh membawa kepada pergaduhan maki hamun kutuk kita cela kita dalam Ramadan ataupun yang nak bergaduh yang boleh membawa kecederaan tubuh yang boleh membawa kepada kehilangan nyawa dan hendaklah engkau berkata kata Nabi ini ruum saim dan bagaimana ini saim aku berpuasa dan aku berpuasa ini untuk bagi tahu kepada kamu tak boleh cakap buruk tak boleh bergaduh tak boleh maki hamun ia mengajar apa? Mengajar kesabaran dan mengawal kesabaran di dalam bulan Ramadhan. Ia bukan sahaja satu perkara yang nasihat. Dalam hadis yang lain, dalam hadis yang masyhur datang kepada Nabi seorang sahabah dan meminta nasihat kepada Nabi. Nabi ulang tiga kali. La taghdab, la taghdab, la taghdab, la taghdab. Afwan, la taghdab. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Faradda dan Miraran itu merujuk Nabi ulang berkali-kali. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Dalam hadis yang lain juga, hadis yang sahih Nabi kata yang kuat itu bukan yang kuat bergaduh fizikal, tetapi yang kuat itu adalah yang mampu mengawal dirinya. Yang mampu mengawal dirinya. Oleh yang demikian, sahabat-sahabat masuk Ramadhan, antara perkara yang kita perlu tahu akan ada ujian ini. Ujian yang berlaku pada hari-hari yang -hari yang biasa dan datang kepada kita dan kita terpaksa menghadapinya. Agama bukan kosong, bukan alien yang tiba-tiba tidak ada petunjuk terhadap hal tersebut. Agama kata sebut ini merum saim aku berpuasa memberitahu kepada dia dan juga memberitahu kepada diri kita dan sebahagian pihak yang pengkaji dalam dalam psikologi juga menyatakan ini antara salah satu method yang sangat ampuh untuk mengawal emosi dan dan uh, apa yang ada dalam hati kita untuk bagi tahu bahawa aku sedang berpuasa aku tak boleh bergaduh. Dan kau pun tahu aku berpuasa jangan menyebabkan aku terpaksa berpartisipasi ataupun terpaksa masuk campur sehingga berlakunya perbuatan yang melanggar adab-adab dalam berpuasa. Adakah menyebabkan batal puasa? Sudah tentu tidak. Tetapi perkataan itu, puasa itu dia ada hukum hakam do and don'ts. Tapi dia ada yang lebih daripada itu. Apakah yang ingin dicapai melalui Ramadhan? La'allakum tattaqun. Semoga kamu bertakwa. Sebab itu sahabah pernah berbincang di kalangan mereka. Apa yang dimaksudkan takwa? Ada banyak takrifan-takrifan takwa. Tetapi antara salah satu yang disebutkan di kalangan sahabah, tak kala kau berjalan di di, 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 dalam satu batang jalan, lorong, dipenuhi dengan duri, bagaimanakah kau berjalan di atasnya? Kau akan pastikan pijakan kaki itu berada pada tempat yang tidak ada duri. Penuh dengan duri, dan kemudian kita akan pasti di kanan di kiri yang mana tidak ada duri kita akan berpijak di situlah takwa yang mana dibenarkan yang mana tidak dibenarkan yang mana halal yang mana haram semua itu kita tahu kita sebut kita tahan diri kita bermaksud apa tak kala kita perlu untuk mengelakkan permusuhan pergaduhan fizikal mulut dan sebagainya itu kita mampu mengawalnya sahabat kita mempunyai rakan-rakan mempunyai sanak uh, saudara yang kadang-kadang kita boleh kategorikan sebagai panas barat dan itu menyebabkan banyak masalah kepada dirinya kadang benda yang kecil benda yang sangat kecil yang boleh untuk diselesaikan dengan perkataan saya minta maaf saya terlepas pandang namun ia menjadi besar sehingga mungkin berlaku pergaduhan yang melibatkan fizikal kecederaan bahkan kematian. Kerana apa? Kerana kesabaran itu tidak di, tidak dikawal dengan baik. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bagaimana orang yang marah itu daripada berdirinya untuk duduk, daripada duduknya untuk baring. Kerana apa? Apabila kita berdiri seperti ini, kita akan lebih mudah untuk bergerak secara fizikal yang menyebabkan perkara yang lebih besar boleh berlaku. Tak kala berdiri kita duduk duduk itu sudah tentu lebih sukar untuk bergerak berbanding sedang berdiri. Tak kala baring sudah tentu ia lebih sukar untuk bergerak daripada duduk dan berdiri. Sebabnya apa? Kadang kala benda yang kecil memancing emosi. Tindakan yang disusul selepas daripada itu tidak dapat dikawal. Ramadan secara khusus Nabi menyebutkan tentang la taghdab, jangan marah, orang yang kuat itu yang mampu mengawal emosinya. Maka semuanya itu mungkin secara umum tetapi dalam Ramadhan ini ada yang lebih khusus Nabi sebutkan. Datang seorang kepada kita, datang seseorang uh, uh, mencabar kesabaran kita, cuba untuk melakukan pergaduhan, tegas menyatakan, saya berpuasa. Maka inilah sunnahnya. Ia bukan sahaja satu orang yang tadi, perbincangan-perbincangan kita melalui ihya Ramadan at Channel 10 ini kita men kita membincangkan tentang puasa, tentang baca Quran, tentang istighfar, hubungan antara hamba dengan Tuhan Azza wajalla. Tapi bagaimana hubungan kita dengan sesama manusia? Ingat, boleh jadi kita mempunyai rekod yang baik hubungan kita dengan Tuhan. Kita kaki masjid, kita kaki baca Quran, alhamdulillah. Melintas keluar daripada masjid kita mempunyai rekod buruk bermuamalah, berinteraksi, berkomunikasi dengan manusia. Kadangkala -kadang tempat cara kita memarkir kereta menghalang orang lain. Sedangkan kita sudah keterlewatan dalam salat Jumaat ataupun termasuk dalam salat terawih. Hal itu pernah berlaku kepada saya. Kita hadir lebih awal, parking dalam keadaan yang baik, yang tersusun. Habis saja salat, kita balik. Dan orang yang lewat sampai, meletak kenderaan mereka menghalang daripada kereta saya untuk keluar. Kadang saya menyebabkan terfikir apakah yang hadir daripada segala salat, doa, istighfar, baca Quran ini. Bukan bermaksud, oh macam tu tak gunalah membaca Quran, tak jelas. Tak, tak, tak. Jangan salah faham. Alright? Yang itu penting, yang itu wajib, yang itu dianjurkan Islam. Dalam waktu yang sama, kita perlu memperbaiki bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain. Berinteraksi sesama jamaah, berinteraksi dengan kanak-kanak. Bagaimana kita memastikan uh, urusan lalu lintas itu juga tidak menyusahkan orang lain, sesama Islam dan juga bukan Islam. Dan jangan kerana salah faham kita ini menyebabkan Islam dan nama Islam itu tercemar di atas kejahilan dan ke, uh, bahasa kasarnya kebodohan kita memahami agama amal ibadah kita beragama itu di atas ilmu dan landasan ilmu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh apabila mengajarkan dalam hal ini dalam kesabaran ini. Apabila untuk kita mempertimbangkan to be considerate kepada orang lain. Datang ke masjid. Mungkin Antara perkara yang selalu menjadi kekurangan kita apabila kita salat maghrib dalam Ramadan itu kurang berjamaah. Di atas banyak sebab, kita berbuka di sini, kita berbuka di sana. Dan bahkan kadang-kadang buka kita itu, maaf untuk kita katakan, melampau sebelum salat maghrib sehingga kadang-kadang untuk rukuk salat maghrib pun kita tak mampu untuk rukuk dengan sempurna kerana makanan itu telah pun sampai ke kerongkongan kita. Terlalu melampau makanan kita. Ataupun uh, sampai kepada tahap membazir, makan itu bagus, perlu untuk dapatkan tenaga, tapi dalam waktu yang sama ia menyebabkan salat kita itu tidak sempurna. Maka di sinilah apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan datang ke masjid, bermuamalah dengan orang terutama masjid, jangan makan ataupun uh, melakukan sesuatu yang boleh mengganggu orang lain. Maka sebab itu gambaran di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, apabila seseorang makan daripada bawang yang menyebabkan bau yang buruk bau yang sangat mengganggu orang lain Nabi kata manakala min hadhihi syajarah siapa yang makan daripada pokok ini la taqribu wala taqribu masajidana jangan dia datang dekat-dekat masjid-masjid kami au kama Maka itu menggambarkan apa selain daripada kita perlu bersabar Pihak yang kedua itu juga jangan menyebabkan orang lain terpancing emosi disebabkan tindakan kita yang tidak pertimbang rasa. Maka sabar itu terkait dengan pihak yang lain. Dan pihak yang lain juga, kita bila datang ke masjid, mentang-mentang makanan ketika itu baik dan kalau katakan sampai kepada musim-musim buah, contoh durian, kita makan dengan begitu dahsyat, takut nanti orang lain makan, kita pulun siap-siap. Hakikatnya, benda itu tak kala sedang salat dengan kita sendawa ataupun bercakap tanpa membersihkan mulut dan yang lain-lain. Kita telah mengganggu sahabat kita untuk menunaikan ibadah bersalat dan juga ibadat-ibadat uh, yang lain. Oleh yang demikian, bila kita berbicara tentang sabar, ia datang daripada diri kita dan juga datang daripada diri kita untuk kita bermuamalah, berinteraksi dengan orang lain juga kepada saudara-saudara Muslim kita yang lain. Untuk bertimbang rasa itu bukan sahaja di dalam masjid. Berada di luar masjid. Kefahaman kita terhadap agama, amalan kita di dalam beragama itu dicerminkan bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain. Sebab itu Nabi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran وَقُولُوا لِنَّاسِ husna, Berbicaralah, berkata-katalah kepada manusia dalam keadaan yang baik. Oleh yang demikian sahabat-sahabat sabar ini Ramadhan ini mengajar sabar kepada kita Ramadhan ini berfikir bagaimana kita berinteraksi dengan sepatutnya dan orang lain Dan bagaimana orang lain juga berinteraksi dengan sahabat dan saudara muslimnya yang lain Jangan cemarkan Ramadhan di atas panas baran kita Jangan rosakkan Ramadhan di atas kehilangan sabar kita Jangan menyebabkan segala kebaikan yang kita lakukan itu Berakhir dengan dikurangkan tidak disempurnakan kebaikan dan pahala itu hanya disebabkan apa yang ada dalam dada dan fikiran kita kerana kita tidak mampu mengawal kemarahan dan tidak mampu untuk menjamin kesabaran kita dalam berinteraksi sesama manusia moga Allah memberikan kita kesabaran dan semoga Ramadan benar-benar mendidik saya kita semua kesabaran yang sepatutnya yang diajarkan yang dianjurkan oleh Islam والله تعالى أعلم جمب بولاقي لمصيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته